pegah-pegah jap. Apa perlu lu ngaji tu? Lu pinyo hanya kerja, tengok minta kerja. Ikah apa nak tapi bak abah hanya kerja. Dah jangan peng yu bantai kau penuh di. Nampeh-peh peng-peng kat diku. Oh, baik menan kah tol. Pajan kat ulung kau peng yu bantai. Oh, ketap pam. Beres dah ah, lu ngaji siap. Jadi lu ijazah hanya ke ba. Ha kat telefon mun opo le. Mang kuja kontrol mun tiju mang kuja kena. Kekah hato. Jadi mun ba lu nak gudang sabah di lam gudangnya. Letak barang-barang elektronik inan. Lagi contoh. Bube, ladies, makcik, kunci Inggeris lengkap inan. Jadi lu tengah perlek urung jaga gudangnya. Oh no. Kau dah mula gudang. Baru si Uroh dah dengar ibu beka gadah dalam gudang ini. Ya, he, dekat berah he dekatnya pulau nak ubah madu Uroh. Madum gadah hanam pule pigam. Nak ubah lady sono dua roh hanale ju. Blokir madu. Ada nama. Ya pas ramita awak-awak kerja sama tiro yang ada jaga bube dalam ini. Karena agak tak barang-barang dalam ini. Ladies nak temu tiga go sikno. Nah, barang-barang aku setiap naik jak tu. Ha lah yo pian minta ju awak kerja mi hana yo timu kada hube yo tang do mo. Pane na tak ada tinggal yo. Kak dalam kada dua roti. Kak ke lah. Ditanyo kali mena bengah ka raja lampu. Tapi po lampu hana meju tapi. Nyan janji buklan mu cara apa tapi. Ini hak hana meju tapi kan. Mudih kah nak lampu? Buklam dia kan kejo pepeng panjar membacut. Nopeng mesti bedan. Alah bawa ajak kerja apa lain leh. Oh mampak minta boleh lah bawa yang pah. Sebab roh aku tengah tu julu-julu leh tu rubai. Ini hana pengurangnya kah habis aku. Sebab minggu yang kau leka balik utara itu. Umahnya kat susah aku. Nyantoi nana. Awak cuba tahu ku awak perampok wan. Alah, bapak tegur juga. Bapak pendekkan diri tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pio, pio. Buka apa kau kan lepas sabit nanti roro? Anak abang ku duduk ino. Hai rencana aku nak minta kerja. Mana menumpuk lo. Cukup berat tu aku. Oh, ku bekek ya tiba tadi kau puno gaduh tu roro ino. Kau bedah le mangan mangan bekah ba. Di mana ma? Hai pio roro ke pelik nak pelik kerja. Ba lu nak kerja mio kat tempat. Mio roro dengan pelik tu sah tak pe ka? Ba lu nak kerja. Mak, pu kerja mak? Jadi mano, bak lu nak gudang sabah ide, dalam gudangnya, letak barang-barang elektronik inan. Lagi contoh, bube, ladies, makcik, kunci Inggeris lengkap inan. Jadi lu tengah perlek urung jaga gudangnya. Tak nyaman mantap, kagak dah bube lu mati inan. Leh belah boh dengan jauh boh tu. Takut tu, lem sabah pi. Aku nyang ke, mangat apa gah lu perlek sapam lah untuk tak nyaman. Untuk jaga-jaga gudang, kemarau kesiam untuk terima pekerjaannya. Oh, ketapam. Beres dah, lu gak siap. Jadi lu ijazah hana ke ba? Hana perlu ijazah kerja bak lu. Yang penting lu perlu kejujuran bak ro matang kabar eh. Nyamban. Bukai le bang. Jadi gaji yo ke ban kira. Jadi gaji mano? Gaji nak dua pilihan aku. Yang pertama berarti munyo kacok moro le per be. Munyo kacok per bulan kurutur be. Tah pilih ro. Oh lu pilih moro matang. Moro le per be. Oh yo siap. Nyamban berarti deal ni. Okey, ya, rumah ubah udang ni mengat roh kerja kerjaan tu.
Tol. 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 Ule cek kak kabut tak. Ngam agak kau dengar lagu. Kacau nama opi. Kan menan hai sol. Nyan kan nyotat kak dengar lagu ngan tet nyan. Lo kundu. Gagat lon hana gat kak. Tak pegah habar. Oh, jut nak kau cek. Lo dengar sana ni. Jadi nan roh ke sole? Nan roh nye. Oh, menoi angku empat angku nyo gudang hawe. Hai angku lagi ku perah pun kerja kah angku cuma kawan-kawan nyo tagai beg gadah barang dalam nyo barang got tak dalam barang ladies du. Hambang ku nyo lai roh kerja. Oh, kabere hambang. Pokok aji ladies dalam nyo jilo jaga mandum. Tenang ronu. Okeylah nyo menan. Berarti ladies nyo kajaga begot. Bek sampai ja aku sekian tu. Yang baju sabuk nyo menteri raya tak je lah kampung nyo. Awak-awak babak ladies kena. Oh no. Tapi menukar ladies tu. Ya mbak. Oh okey lah menye menat okey. Oh kak bereh kan. Berarti roh ke. Harus nyo kateput ke kerja ke jaga yo. Yang penting barang yang ambil ke dalam dalam. Berarti empat peng i macu ke roh ke. Harus nyo kateput macu kerja kan. Ya empat peng i macu. Empat nak ubat anak-anak tengut. Macu. Ubat kaduk-duk ino dia kan. Ya mbak. Rukuk-rukuk on. Cok je 8-7. Nampak kekeh tau. Nampak yang penting lu barang baik ada matang nyokoro ke aman nampu. Oh je je okey. Oh kabar lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uman kacan kali ni ah. Bereh dah kerja ni. Oh jadi nyo yang pegah bube yang ada ni belah boji. Bube ni. Kira aku penasaran aku dalam nyo aku. Pak pegah na lady. Buat atas kepala ni. Kapalo. Pasonggo. Kucing ku pegah pun na ladies. Nyo yang na dalam ship tabongga. Atom bro. Aja bro lompang. Kau menyelagi nyo cara. Bube je tak pulo ayo gede. Na peng lom na yo. Panik atas hang depu, panik hang depu. Bele. Nyoh ada pun belum. Oh, patat. Tak pun di cek leh. Kadang je nak gen bube. Tua pe, tua tak. Tonye, tonye telefon. Oh, halo ye. Halo cek. Di mana? Pak kenyan. Long nam pao, dalam pos awit. Ngan di thon pao. Oh hai, kajak kena je. Ba Nuhun pawa. Apa? Mana nuhun pawa? Pupu lo mana nuhun pawa? Na jom pawa. Raya panjang jom. Ha? Jom. Oh, je jom. Oh, kabar ha? Kujak ju boh? Ah, betul-betul kajak boh. Kajak jenuh ju. Ah, okey, okey. Okey, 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 okey. Ha. Okey. Tol. Ya, dah jatuh ya. Oh, ada ya. Kudih, bak, bak tau nye. Bobot. Pegah na jawab, raya panjang jawab, ikah apa kerja? Sudah. Nyo jak aja ju ikut lu. Ada. Nya lagi si cek ngasih tol ko. Hone jak man dua ya. Oi cek cek cek. Ada ne. Di mana? Hone jak man dua ke? Ana apa ne? Kunun jak ba tol ni kena nanti na jawab baju nah. Ha? Buka pegah aja. Apa lu lung ngasih tol? Lung pinyo hana kerja, dengar minta kerja. Ikah pak ne tapi bak abah hana kerja. Dah nyan peng yu bantai kau penuh di. Nam teh teh peng peng kat diriku. Oh, baik menan kah tol. Pajan kat ulung pa peng yu bantai. Buka, baik kat uli. Hana pu kat uka, apa lain ni jak kah? Leh. Kah lah mah? Baik kat butuh leh. Nyom bos dong oh, hana jik leh yo akak. Mana tak tadi huru. Hana pelik, pokok je leong bos. Umar leh cek pihak nak tutup. Nyom, poro-poro kau. Nyo punya naik jak je kuat oh dah orang yang okey kan. Assalamualaikum eh. Assalam. Pujuk. Ina ha kerja. Ha kat telefon mu nopol he. Mang kuja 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 kontrol ni mesti jiwa mang kuja kena. Keka hato. Ya hai ni. Maka jadi lah teruk honda rilah mu nah. Jadi lambat mi oh. Oh ku pekeh pakai ni lah kerja. Nyan. Jadi mu no kan. Yang kata yang mana pujak mengkenyo jomo. Kami tak siar agen yang belah ube, tu nak belah ube. Oh, kena iyo pu belah ube, bak lung. Pakan hang ada pegah di brosa. Toki lung, toki aswat.
Jadi pertahankan pepe gue yang minta bube balu. Ya, jadi bube yang padu, tabo. Menyajik apa belah, membelah ribe, tabo. Aina kelung labah muar bek aja kan. Tapi mia jarang-jarang kalau apa belah batu nyan hom ke tetera. Nak labah kalau melati. Cek. Oh, je ni lah. Mereka tanya yang membelah ribe belah. Tukai tu kan, mua bapak ribe gitu. Eh, ni kan? Ya lah. Je, je, okey. Jadi hucoknya. Buka. Nyo bube mana-mana nak tujuh boh. Jadi, yang ke peng pajan je ucok. Hai, punya masalah peng gino, anak peng ni. Pajan cik? Itu malam punya kan. Oh, tengok hantar dalam lupa je. Oh, je cik punya menang. Tak boleh, ha? Pati tujuh boh, ha? Tujuh boh, mandu-mandu. Kajut. Mat. Tol, kamu lekah mandu abo. Baik badan ada ya. Kajut. Hai, punya. Tangkap kamu di lebu. Tengok hantar lupa lu, abu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kok mengak odi lagi kau? Na peng ba minko boy buno bacut. Na ba ubai bacut. Nyamban. Ham turi uru lagi minko boy mendua roti. Kok mengak odi tinggi kau? Alah.